Hello sebarang, selamat datang ke channel Komrade. Kepada yang belum subscribe tu sila subscribe cepat-cepat, tekan butang subscribe dan butang loceng di bawah. Sebab apa? Channel ni banyak konten-konten yang menarik. Okey, kepada yang datang mesti korang dah tengok thumbnail kan, aku nak unbox apa. Video ni direkam pukul 2 pagi, memang aku barai gila. Tapi korang boleh enjoy dan kembali ke video. Jadi aku nak unbox monitor ARM brand NB model F80 untuk monitor saiz 17 hingga ke 27. Jadi kenapa perlu monitor ARM lah? Persoalan dia, kenapa perlu monitor ARM? Kenapa aku beli monitor ARM? Apa fungsi dia? So aku akan jawab persoalan-persoalan tu. Kenapa aku perlu monitor ARM? Macam sekarang ni, macam kita boleh lihat dekat meja aku ni, aku pakai bangku sebab aku nak samakan tinggi dengan monitor yang satu lagi. Yang korang selalu tengok monitor ni lah, aku duk tunjuk setting OBS tu, tutorial OBS, dan sebelah sini aku punya OBS. Aku letak atas bangku ni untuk kita sama tinggi. Dan satu lagi, bila aku pakai bangku ni, ruang untuk aku letak alat-alat lain tak cukup. Macam bangku ni terlampau besar, so dia mengacau ruang meja aku. Jadi aku perlukan monitor ARM. Bila aku letak monitor ARM, dia akan pasang daripada belakang sana, dan dia akan terapung lah, tergantung. Jadi benda ni akan menjimatkan ruang. So kita unbox apa yang ada dalam kotak. Dia datang dengan kotak berwarna putih mempunyai logo di belah kiri, dan logo dia sebiji macam New Balance. Dan aku syak ni produk daripada China, kita tak kisah benda tu. Dan model yang ada depan kita adalah F80 yang menyokong 17 hingga 27 inci monitor. Dan produk ini mempunyai dua variasi color, iaitu hitam dan silver. Yang ada depan ni, yang aku beli ni adalah warna hitam. Sekejap aku bengah ya. Sekejap. Ok, dalam kotak pula. Dalam kotak ada dia punya monitor ARM itu sendiri, dan clamping system yang boleh clamp dekat meja, dan aksesori lain. Ok, aku mengambil masa 15 minit untuk memasang produk ni. Tapi lagi 5 minit aku nak pasang monitor aku dekat produk ni lah. Dan dia menggunakan material besi solid dan plastik keras lah. Memang solid gila aku pegang, memang berbaloi. Kalau monitor korang berat memang boleh support, jangan risau. Aku dah test, dan itu saja yang aku boleh cakap. Ok, kita dah siap pasang semua ni kita punya monitor ARM yang brand NB tu. Kukuh. Monitor kita dah boleh pusing. Monitor aku dah boleh pusing macam ni. Macam ni boleh pusing, tak ada masalah. Ok, kalau macam korang nak tahu lebih lanjut apa, kat mana nak beli, aku dah letak link dekat description. Lepas tu kalau nak tanya soalan pasal monitor ni, boleh terus komen kat bawah, nanti aku akan reply dan aku akan jawab lah. Dan itu saja untuk video kali ni, dan bye bye.